Yes. Ni beg baju. Ni beg gadget lah. Aduh, panas. Ni ambil gambar lah. Ni rare ke? Orang nak interview. Aku nak buat story ni. Aku interview atas highway. Rare tau. Ni tengah hari berkelip kan? Ada GoPro tak orang pakai? Aku nak pakai dekat kedai. Simpan bateri lah. Dah letak tinggi. Oh, aku kata nak bagi jalan tak bagi lho. A few moments later. Jom. Nanti. Nanti sat. Jom. Ha?
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom is ours to take. Buat apa tu? Curi. Dia orang buat aku serabut. Topi mana topi? Oh, slipper aku. Tak ya, Daiso. Apa lah tak yalah? Apa benda lah? Jangan jalan lu, Haji. Lambat. Tapi macam sekarang tak pelik lah kau pakai baju ni. Pelik? Ya, pelik sangat lah. Pelik. Pergi perang ke apa eh? Macam cerita zombie aku lagi lah. Dia pun nak pergi perang pakai macam ni. Aduh. Pokoklah. Don't look behind your back. Chase a light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers. Standing in this hay. Going louder, we are all one color. Standing in the way. Cantik lah bangunan dia. Perigi ajaib. Ajaib ni. Bang, datang sini ada bisnes ke? Bawa laptop ni. Oh ya, saya ada bisnes. Bisnesnya berapa juta? Iaitu, maaf cik. Maaf, no media please, no media. Sini lah, belum. Sini.
show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your souls. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Trying to protect your soul.